ketua jurulatih pasukan negeri Kedah bermula tahun 2015 lagi hinggalah sekarang. Dan saya rasa ramai yang tahu saya lah satu-satunya ketua jurulatih wanita yang pertama di Malaysia, dan saya harap saya bukanlah yang terakhir. Cabaran bila menjadi ketua jurulatih ni, saya punya asisten majoriti adalah lelaki dan rakan-rakan jurulatih saya yang lain pun juga adalah lelaki. Pada kali pertama tu yang cabaran yang saya lalui adalah orang sukar percaya, tapi alhamdulillah pengarah saya Majlis Sukan Negeri Kedah memberi kepercayaan dan sentiasa memotivate saya untuk terus berjaya selaku ketua jurulatih wanita. Alhamdulillah, walaupun cabaran hari ke hari sukar terima, tetapi disebabkan result yang kita keluarkan, result daripada pelumba kita Nurul Izzah Izzati, Fitrah Syahari, dan daripada 6 pelumba kita, 3 pelumba kita adalah merupakan pelumba SEA Games, dan 1 pelumba wanita yang Malaysia yang layak ke sukar Asia, 2 orang saja di Malaysia, iaitu pelumba Terengganu dan seorang itu adalah pelumba Kedah. Rentetan daripada kejayaan-kejayaan yang dicapai oleh pelumba di Kedah dan terutama pelumba wanita menyebabkan saya mula yakin, dan alhamdulillah rakan-rakan di skrin saya yang dulu ramai lelaki tidak membantu saya, akhirnya semua membantu saya. Terima kasih banyak-banyak. Kita di Malaysia ni kebanyakannya terikat dengan budaya. Kalau wanita berkayuh basikal ni, sukan ni agak agresif, tidak sesuai untuk wanita. Yang itu kita kena ubah. Platform kita yang pertama, kita kena masuk ke lapisan masyarakat-masyarakat. Kita kena memberi penerangan kebaikan wanita untuk berbasikal. Sebab basikal ni kita exercise daripada kepala sampai ke kaki. Jadi itu bagus untuk wanita. Sebab wanita perlu cantik, wanita perlu sihat, dan wanita juga perlu kuat sebenarnya. Jadi wanita kena cuburi basikal, kerana hakikatnya basikal dan wanita tidak boleh dipisahkan. Dan kalau adanya kesedaran di masyarakat kita, InsyaAllah saya yakin selepas ini kita seperti Vietnam. Di Asia Tenggara kita ada Vietnam, Thailand, begitu ramai pelumba wanita mereka, dan mungkin satu hari kita mungkin lebih hebat daripada Vietnam dan Thailand, InsyaAllah.